Awak pergi lama sangat. Saya takut awak dah lupa siapa yang tunggu awak dekat sini. Saya pergi ni bukan sebab nak tinggalkan awak, tapi saya buat ni untuk masa depan kita. Tapi hati perempuan ni selalu kalah dengan rindu. Sebab itulah hari ni saya nak awak sendiri yang dengar lagu ni. Dindaku. Dinda, lama tak jumpa, rasanya hampir 2 purnama. Rindu di dada, tak siapa yang tahu. Dinda, jauh di sana, jauh di mata, namun di hati sentiasa ada, menemani di kala gundah gulana. Dinda, kanda pergi hanya seketika, cuma ini kan semua demi masa depan kita. Dinda, jangan marah-marah, takut nanti lekas tua. Kanda setia orangnya, takkan pernah mendua. Dari jutaan bintang, Dinda paling gemerlapan. Dari segenap wanita, Dinda lah yang paling menawan. Dinda, kanda pergi hanya seketika, cuma ini kan semua demi masa depan kita. Dinda, jangan marah-marah, takut nanti lekas tua. Kanda setia orangnya, takkan pernah mendua. Dari jutaan bintang, Dinda paling gemerlapan. Dari segenap wanita, Dinda lah yang paling menawan. Lagu Dinda ni merupakan salah satu lagu popular nyanyian daripada kumpulan Masdo yang berjaya menarik perhatian ramai pendengar di Malaysia dan negara jiran. Lagu ini terkenal dengan konsep muzik retro yang diinspirasikan daripada irama tahun 1990-an dan tahun 1970-an. Selari dengan identiti unik kumpulan Masdo. Lagu Dinda mengisahkan tentang perasaan cinta dan kasih sayang seorang lelaki terhadap wanita yang dicintainya. Liriknya menggunakan bahasa yang lembut, puitis dan klasik sehingga memberi suasana romantik kepada pendengar. Melodi lagu yang santai serta menggunakan elemen muzik tradisional dan pop lama menjadikan lagu ini mudah diingati dan diminati
oleh berbagai lapisan masyarakat. Selain itu, kejayaan lagu ini turut membantu menaikkan nama Masdo dalam industri muzik tempatan. Gaya persembahan mereka yang vintage dan berbeza daripada kebanyakan artis moden menjadi Dinda mempunyai identiti tersendiri serta terus kekal popular sehingga kini. Jadi tema utama lagu ini adalah kerinduan dan penghargaan terhadap seseorang yang dicintai. Perkataan Dinda itu sendiri, bagilah lama Melayu untuk perempuan yang disayangi. Jadi dari awal lagi, lagu ini memang bawa vibe cinta yang klasik. Lirik dia banyak menggambarkan rasa sayang yang mendalam, takut kehilangan, harap supaya hubungan kekal, dan kerinduan bila kejauhan. Dia lagu yang bukan heartbreak toxic, tapi dia lebih kepada aku sayang kau yang betul-betul, jadi jangan pergi. Kenapa lagu ini melekat? Okey, Masdo ni dia bijak sebab dia tak cuba jadi kompleks. Jadi dari sudut emosi, lagu ini memberi rasa yang hangat, manis dan nostalgik. Jadi nilai estetika yang terdapat dalam lagu ini adalah salah satunya estetika muzik, iaitu bunyi retro, pop yeh Melayu dan penggunaan instrumen muzik yang klasik, melodi lembut dan nostalgia, dan seterusnya harmoni yang sedap untuk didengari. Nilai estetika bahasa dalam lagu Dinda ni dapat dilihat melalui penggunaan kata-kata yang lembut, sopan dan puisi. Pemilihan perkataan seperti Dinda memberi unsur klasik Melayu yang melambangkan kesantunan dan kehalusan bahasa dalam penyampaian lagu. Selain itu, susunan lirik yang ringkas tetapi berjaya menimbulkan suasana romantik dan menyentuh emosi pendengar. Penggunaan bahasa yang sebegini menjadikan lagu lebih indah dan mempunyai nilai seni yang tinggi. Seterusnya, nilai estetika nostalgia. Nilai estetika nostalgia ni dalam lagu Dinda dapat dirasai melalui melodi dan susunan muzik yang berinspirasikan irama retro Melayu lama. Mana? Oh, okay. Penggunaan rentak dan gaya nyanyian klasik mengingatkan pendengar kepada muzik era pada 60-an dan 70-an. Elemen nostalgia ini memberi pengalaman estetik yang menyenangkan serta membangkitkan kenangan terhadap keindahan muzik lama. Tadi kamera depan ni je kan dah hilang. Mana tu? Dia masih duduk dalam rumah. Dia duduk kat luar ke dalam rumah? Tak apalah. Oleh itu, lagu ini berjaya menggabungkan unsur klasik dan moden. Dalam menghasilkan identiti muzik yang unik. Seterusnya adalah estetika emosi dalam lagu Dinda. Ia dapat dilihat melalui gabungan melodi, lirik dan penyampaian muzik yang harmoni. Melodi lembut memberi suasana tenang dan romantik sehingga pendengar dapat menghayati perasaan kasih sayang dengan lebih mendalam. Rentak santai pula menimbulkan rasa nostalgia yang mengingatkan pendengar kepada kenangan manis bersama insan tersayang. Selain itu, lirik yang mudah dipahami dan dekat dengan pendengar menjadikan mesej lagu lebih mudah didasari dan dihayati.
Gaya retro yang digunakan memberi identiti unik pada lagu serta membezakan karya ini daripada lagu moden yang lain. Vokal dan muzik juga selari dengan tema cinta bagi menghasilkan suasana yang lebih menyentuh emosi. Misalnya, lagu ini memberi emosi yang mendalam dan mampu membuat pendengar merasai suasana kasih sayang serta penghargaan terhadap seseorang yang istimewa. Seterusnya, estetika budaya dan teori estetika dalam lagu Dinda oleh Mastur. Yang pertama, dari segi estetika budaya, lagu Dinda menampilkan unsur budaya Melayu klasik yang kuat, terutamanya melalui penggunaan bahasa puitis seperti Dinda dan Kanda. Ini mencerminkan budaya sopan santun dan nilai cinta yang halus dalam masyarakat Melayu tradisional. Selain itu, muziknya juga diinspirasikan daripada gaya retro 60-an yang pernah popular di Malaysia pada ketika dahulu. Ini menunjukkan kesinambungan muzik warisan yang lama ke dalam konteks moden. Seterusnya, dari sudut teori estetika. Menurut teori ekspresivisme, seni digunakan untuk menyampaikan emosi. Dalam lagu ini, perasaan rindu dan kasih sayang disampaikan dengan lembut melalui lirik dan melodi yang santai. Pendengar dapat merasai emosi cinta yang jujur dan sederhana. Selain itu, melalui teori formalisme, keindahan lagu ini terletak pada struktur muziknya. Susunan melodi yang ringan, harmoni yang seimbang dan ritma yang konsisten menjadikan lagu ini sedap didengar dan mudah untuk diingati. Akhir sekali, lagu Dinda juga boleh dilihat melalui teori kontekstual, di mana ia menggabungkan elemen lama dan baru. Ini menjadikan lagu tersebut relevan kepada generasi muda sambil mengekalkan identiti budaya Melayu. Kesimpulannya, lagu Dinda oleh Mastur bukan sahaja menghiburkan tetapi juga kaya dengan nilai estetika budaya dan teori seni yang menunjukkan keindahan warisan dalam bentuk moden. Secara keseluruhannya, lagu ini berjaya menyampaikan tema cinta dengan baik melalui penggunaan unsur muzik dan lirik yang berkesan. Gabungan lirik dan melodi menjadikan lagu lebih menarik serta mudah diminati oleh pelbagai lapisan pendengar. Konsep retro yang diketengahkan turut menjadikannya karya yang mudah diingati dan mempunyai keunikan tersendiri. Selain memberi hiburan, lagu ini juga memberikan ketenangan kepada pendengar melalui suasana muzik yang lembut dan santai. Oleh itu, estetika emosi dalam lagu ini berjaya menyentuh perasaan pendengar dan meninggalkan kesan yang mendalam. Jelaslah bahawa Mastur berjaya menghasilkan karya yang mempunyai nilai dan seni yang kuat.